Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nur Zamri dalam berita Semasa 3. Kementerian Kesihatan KKM mencadangkan prosedur operasi standard SOP lebih ketat dilaksanakan susulan peningkatan kes COVID-19. Antara syur dikemukakan termasuk mengahadkan rentas daerah dan negeri. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba, KKM mendapati peningkatan mendadak kes kebelakangan ini membabitkan rentas daerah dan negeri. Orang ramai didapati tidak patuh sepenuhnya SOP ditetapkan. Ia dikesan sejak pembukaan semula sektor ekonomi. Justru ia menyumbang kepada peningkatan kes terutama di kawasan padat penduduk dengan pergerakan mudah termasuk di Ibu Negara, Selangor, Johor, Pulau Pinang dan Sabah. Jumlah penduduk terjejas banjir di Pahang sedikit meningkat berbanding tengah hari tadi. Setakat pukul 2 petang, 26,591 orang daripada 7,245 keluarga berlindung di 286 pusat pembinaan sementara PPS. Jumlah itu bertambah berbanding 26,527 orang 2 jam sebelum itu. Menurut portal info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat Temeloh, masih merekodkan jumlah penduduk terjejas paling ramai dengan 11,871 orang berada di PPS. Ia diikuti Maran dengan 3,532 orang, Lipis 2,330 orang, Pekan 2,081 orang dan Raub 1,836 orang. Daerah Jantut pula melibatkan 1,630 orang, Beras 1,442 orang, Kuantan 1,233 orang dan Rompin 636 orang. Situasi sama turut berlaku di Perak selepas sebuah PPS ditutup satu tengah hari tadi. Menurut jawatankuasa Sekretariat Perusahaan Bencana Negeri, PPS yang ditutup adalah Dewan Orang Ramai Kampung Tanjung Aur Perak Tengah. Ia menjadikan jumlah penduduk terjejas terkini seramai 99 orang di dua PPS di Hilir dan Hulu Perak. Tenaga Nasional Berhad TNB rugi jutaan ringgit apabila banyak pencawangnya rosak akibat banjir di beberapa negeri. Pengurusnya Datuk Sri Mazir Khalid berkata pihaknya sedang mengenal pasti nilai sebenar kerosakan. Ia bagaimanapun dijangka tidak sebanyak ketika banjir besar pada 2014. Beliau ditemui selepas menyampaikan sumbangan peralatan sekolah di Kuala Nerang, Kedah. Tentera Udara Diraja Malaysia, TUDM, melakukan penerbangan ihsan membawa seorang warga emas yang mengalami serangan jantung dari Hospital Sultan Haji Ahmad Shah Temeloh ke Hospital Tengku Ampuan Afsan, Kuantan. Pesakit itu tidak dapat dibawa menggunakan ambulans kerana banyak kawasan terputus hubungan akibat bencana banjir. Breton Mutu Manikam yang berusia 72 tahun itu diterbangkan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seberang Temeloh dan tiba di Pangkalan Udara Kuantan malam tadi. Turut terlibat dalam penerbangan itu doktor dan jururawat. Turut melakukan penerbangan ihsan agensi penguatkuasaan maritim Malaysia APMM. Dua bangsa kemalangan motosikal diterbangkan dari Pulau Tiaman ke Hospital Tengku Ampuan Afsan Kuantan pagi tadi. Pengarah Maritim Bahang Laksamana Pertama Maritim Dato' Amran Daud berkata penerbangan dilakukan selepas Pusat Penyelaras Mencari dan Menyelamat Maritim Kuantan menerima panggilan daripada Pegawai Perubatan Klinik Kesihatan Tekik Pulau Tiaman, mangsa Taksiah A. Ahmad. 60 tahun, patah tulang rusuk menyebabkannya sukar bernafas. Sementara itu, seorang lagi mangsa Rahim Shah dan 55 tahun patah tulang selangka. Pemimpin utama Korea Utara Kim Jong-un mengisytiharkan Amerika Syarikat sebagai musuh paling ketat bagi kategori negara nuklear. Pengumuman dibuat kurang dua minggu sebelum pentadbiran baharu negara Uncle Sam itu mengambil alih kuasa. Menurut Jong-un, peralihan pentadbiran Washington tidak memberi banyak kesan kepada hubungan dengan Pyongyang. Ini kerana dasar diamalkan mereka terhadap Korea Selatan itu tidak berubah. Baik, laporan itu mengakhiri berita Semasa 3 bersama saya Nur Zamri. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam hormat.